Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Pertama-tamanya bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam kita perbanyakkan, kita panjangkan ke atas junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat serta ahli keluarga baginda sallallahu alaihi wasallam. Bertemu lagi kita tuan-tuan dan puan dalam Allah Subhanahu wa taala di dalam pertemuan kelas mingguan kita hari Khamis malam setiap minggu, kelas talaki am Khamis malam, lekik dan teruk intan. Alhamdulillah. Hari ini bersamaan selesai, hari ini kita selesai 14 Ramadan tuan-tuan dan puan. Kita masih lagi ada berbaki lebih kurang separuh daripada Ramadan lagi. Dah kita ada 2 minggu. So ada 2 minggu lebih kurang lagi. Untuk kita nak memanfaatkan, mengambil manfaat daripada Ramadan yang ada berbaki beberapa minggu lagi Ramadan tahun ini tuan-tuan. Mudah-mudahan kita terus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah terus berikan kita kekuatan dan kesihatan untuk sama-sama kita nak mengambil peluang dalam baki Ramadan tahun ini lagi insya-Allah. Yang dah lepas 14 hari yang dah lepas, kita doa banyak-banyak supaya Allah terima amalan yang kita lakukan. Kita doa banyak-banyak supaya Allah terima apa yang kita dah buat, segala ibadah, segala sedekah, solat kita, tarawih kita, baca Quran kita, mengaji kita ni kan, mengaji sama-sama ni supaya Allah semua terima. Dan kita doa pula sebahagian daripada Ramadan lagi ni 14 hari ataupun lebih ni, separuh lagi daripada Ramadan ni, supaya Allah berikan kita kekuatan untuk kita mengambil peluang lagi. Kalau kita belum sempat lagi buat apa-apa, kita masih lagi ada masa. Begitu. Kalau kita dah buat, teruskan buat lagi banyak-banyak segala kebaikan yang kita boleh lakukan sepanjang bulan Ramadan pada tahun ini insya-Allah. Baik, tuan-tuan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Waalaikumsalam tuan-tuan yang memberikan salam. Nak menumpang boleh, tumpang tu insya-Allah. Ini adalah kelas Khamis malam talaki am kita Khamis malam. Kelas talaki Khamis malam lekik dan juga tu intan. Jadi insya-Allah kita tunggu sahabat kita sebentar lagi. Sekejap je kita tunggu sebab kita belum puasa malam, kita tak boleh nak buang masa. Kita tak boleh nak ambil masa yang lama sangat. Kerana masanya singkat, kita tak boleh nak habis lewat-lewat sangat. Lewat-lewat sangat nanti kesian pula kan. Dah malam-malam, besok pergi nak bangun sahur lagi. Ya, Puan Rashid. Waalaikumsalam. Tuan Rashid. Tuan Rashid, boleh mesej saya Tuan Rashid. Tuan Rashid jumpa PM saya, insyaAllah. Kalau Tuan okey, saya okey je. Kita ejar masa lah. Kalau Tuan okey, sebab sekarang pun PKP pun dah longgar sikit kan. Tuan boleh mesej saya tuan. Tuan mesej saya ni. Puan Rashid boleh. Tuan Rashid boleh. Tak ada masalah insyaAllah. Hari tu kita PKP memang tak boleh nak buat. Jadi sekarang ni kalau tuan berkelapangan nak buat, boleh, tak ada masalah. Tuan Rashid ni insyaAllah. Mesej saya lah. Boleh mesej saya. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT insyaAllah. Jadi kita tak nak buang masa. Masa singkat sangat untuk bulan puasa ni. Jadi tuan-tuan untuk malam ni, talaki malam ni insyaAllah kita buka sama-sama. Yang pertama sekali kita nak baca surah Ali Imran. Khamis malam lekik. Jadi kita buka muka surat 71 tuan-tuan. Buka muka surat 71, kita nak mulakan bacaan surah Ali Imran di sana bermula dengan ayat 164. Sekali lagi, muka surat 71, kita nak mulakan bacaan kita ayat 164 surah Ali Imran. Baik, boleh tuan-tuan buka? Baik, jadi tanpa membuang masa sama-sama kita bagi memberkati kelas kita pada malam ini, kita buka kelas kita dengan baca umur kita Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alaina qimataka wa ansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, teman-teman. Jadi kita buka muka surat 71. Kita nak baca dulu surah Ali Imran ayat 164. Okey, dah buka insya-Allah. Nah, jadi saya akan tunjuk Quran namanya. Ha, sekali-sekali saya akan tunjuk muka saya sekiranya kalau kita nak perbaiki sebutan-sebutan hurufnya, okey? Okey, jom kita mulakan. Ayat 164 surah Ali Imran muka surat 71. Okey, di sini namanya. Okey, jom kita mulakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين sekali lagi ikut sama-sama dengan saya pula eh? Satu, dua, mula. Laqad mannallahu 'alal mu'minina. Okay, sambung. Idh ba'atha fihim rasulam min anfusihim. Sekali lagi. Idh, baik. Id huruf zal tuan-tuan keluarkan lidah, huruf zal keluarkan lidah. Sekejap ya. Okey, sekali lagi huruf zal kita keluarkan lidah sini. Huruf zal keluarkan lidah sikit. Hujung lidah dikeluarkan. Dia bukannya bunyi id ba'atha. Bukan ya, dia bunyi id ba'atha. Id ba'atha. Huruf zal dengan huruf sa, dua-dua keluar lidah, hujung lidah dia. Tapi huruf zal, kita tekan sikit. Huruf sa, ringan sikit tekanan dia. Ha, dia keluar lidah tapi tekanannya sa kurang. Izba, izba'asa. Ha, nampak dengan? Fihim rasulam min anfusihim. Boleh? Okay, kita sekali lagi, kita gabungkan ayat dia. Daripada depan. Satu, dua, kemudian. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulam min anfusihim. Berhenti situ. Okay, sambung bawah ni. Yatlu 'alaihim ayatih. Sekali lagi. Yat huruf ta pula. Okey. Huruf ta mati. Huruf ta bukan huruf lantun. Jadi kita tak boleh baca yatlu, tak boleh. Ta angin, ta angin yang keluar. Angin apa? Angin ta. Yat, yat. Ha, dengar, dengar. Yat, yat. Ha, macam tu. Bukannya yat, bukan yat. Kalau yat salah. Ya. Okay, sekali lagi cuba sama-sama. Yat yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuzak zai bunyi lebah wa yuzza za wa yuzakkihim him bukan him berhenti sini ya him. Okay, sekali lagi ulang. Yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Ah, bukannya kihim. Ah, bukannya kihim. Okey, terus. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Sekali lagi, tengok betul. Wa yu'allimuhumul muhumul muncung mulut. Tiga-tiga ni kita muncung mulut. Dari depan kan? Muncung mulut. Muhumul
kitab wal hik. Ha pedas, kaf tak lantun. Bukannya wal hikmah, bukan hikmah. Wal hik. Kaf macam huruf ta tadi. Keluar angin saja. Jadi macam huruf ta tadi. Ha, ia dikeluar angin. Jadi kita tak boleh baca dia wal hikmah. Tak mau. Dia wal hikmah. Hikmah. Ha begitu. Boleh nampak? Okey, sekali lagi. Macam sama. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Begitu. Okey, sambung. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sekali lagi. Wa in nun jumpa dengan huruf kaf fa hakiki. Fa hakiki nak baca macam mana? Jangan sebut nun ni. Dengung. Dan dengungnya nipis. Dengung nipis macam mana? Sengihkan mulut kita. Wa in. Ha, begitu. Wa in kanu. Sengih, sengih. Ha, masa dengung tu dia sengih. Wa in kanu. Okey, tu sengih. Sengih ya. Dia tipis ya. Efaknya tipis ni. Dengungnya tipis. Okey, seterusnya depannya. Minqob. Nun kosong cuma rukof. Sama juga efak hakiki. Tapi efak hakiki. Efak hakiki dia, kita baca dia tebal. Dia punya... apa namanya? Dia punya dengung. Ha, dia punya dengung dia kita baca tebal. Tebal macam mana? Kita angkat lidah kita. Baik. Jadi sini tipis, sini tipis, sengih, sini tebal, angkat mulut kita sikit, muncung mulut sikit. Okey, saya buat. Okey. Wa in tipis, min qablu tebal. Kita tengok mulut saya, yang tipis kita sengih, yang tebal kita muncung. Angkat sikit mulut dia. Kita tengok saya buat ya. Wa in kanu min qablu. Nampak beza ya? Beza ya? Wa in dengung efa akiki juga. Tapi dengungnya tipis. Min qablu kedengung efa akiki juga. Tapi dia, dengung dia tebal. Ha, tipis sengih mulut sikit. Tebal muncung mulut sikit. Sekali lagi. Tengok betul-betul. Wa in kanu min qablu. Nampak? Ha, macam tu. Dia punya sebutannya kena macam tu. Gerak-geri mulut kita macam tu. Okey, terus sambung. Okey, kat sini tadi. Wa in kanu min. Min qablu. Ba lantun qabl. Lantun huruf ba sambil lalu. Eh. Min qablu. Qablu. Ha, begitu. Bukannya qablu. Bukan. Qablu. Ha, gitu. Lafi dhalalim mubin. Berakhir dengan sini. Okey, sekali kita ulang sama-sama. Wa in kanu. Satu, dua, mula. Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Baik, alhamdulillah. Boleh? Okey, sambung. Awalamma asabatkum musibah. Sekali. Awalam. Tahan mim satu. Ma empat rekat. Ya. Awalamma asa. Baik, sini bunyi asa. Bukannya bunyi oso. Bukan oso. A buka mulut. So muncul mulut. Okey, sekali lagi. Awalamma asabatkum musibah. Berhenti situ. Okay, sambung. Qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Okay, perhatikan baik-baik harkat-harkat dia. Okay, sekali kita tengok. Yang pertama, qad dalam ton sambil lalu. Qad ansa, ha gitu. Qad ansa, qad a, ha sambil lalu. Kemudian ansab ba lantun lagi sambil lalu juga. Okey. Qad ansabtum
Qad asab. Asabatum. Mim nun mim idgham mislain. Tum mith. Huruf sa tak ada siulan, keluarkan lidah kita, tak ada siulan. Huruf sa tak ada siulan, keluarkan sikit lidah kita. Mith laiha qultum anna. Dua harakat anna. Ha, dua harakat. Za, dua harakat. Ha, situ kat ujung-ujung tu ada tiga tempat kena dua harakat. Jaga-jaga. Jangan salah satu hilang. Jangan salah satu daripada situ hilang harakat ni. Okey, sekali lagi. Qad asa, ya. Kita satu, dua, mula. Qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Alhamdulillah. Okay, sambung. Qul huwa min indi anfusikum. Sekali lagi, ikut sama-sama. Qul huwa min indi anfusikum. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sekali. Okay, syai'in qadir ada tanwin tak selari. Nyumpan huruf qaf kan? Ifa akiki tebal. Ifa akiki dia tebal. Macam mana ifa akiki tebal? Muncung mulut sikit. Syai'in. Ah, mulut kita macam terangkat sikit. Jangan sengih. Dengung sini jangan sengih. Syai'in. Ah, jangan sengih, tak tepat. Ha, kalau kesengih, ya. Okey, sekali lagi. Inna Allah. Satu, dua, mula. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Hai, alhamdulillah. Okey, sambung muka surat sebelah. Ayat 166. Okey, muka surat 72 tuan-tuan, ayat 166. Jom kita sambung. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an. Sekali lagi. Wa ma barakat. Barakat. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'an. Jim dari atas ja, ya, bukan jam'an. Jam, jam'an. Ha, begitu sebutnya. Kadang-kadang kita baca je, bukan ja tu. Okey, sambung. Fa bi idznillahi wa liya'lamal mu'minin. Okey, sekali ikut sama-sama. Satu, dua, mula. فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ. Berhenti situ sebab waqaf. Nampak? Ha, jadi kita berhentilah. Okey, terus. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا. Sekali lagi. Waliya'in. Ain tawasud. Ain tawasud. Ya' ya' bunyi itu. Ya' tawasud, ya. Sifat dia, sifat dia tawasud. Waliya'lamal ladzina nafaqu. Okey, boleh? Sekali ikut sama-sama dengan saya. Ikut sama-sama. Satu, dua, mula. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا. Okay, sekali lagi. Tengok betul-betul panjang tayat dia. Waqi qaf pangkal lidah, dua harakat sini. Pangkal lidah, pangkal lidah, lidah paling belakang. Waqi lahum
ta'alau qatilu fi sabilil fi sabilillahi awid fa'u awid dan lantun ke depan awid bukannya awid fa'u ah ha, bukan gitu awid fa'u ah ha, itu yang betul. Okey, sekali lagi waqila lahum 1 2 mula waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi awid fa'u gitu. Okey, terus qalu law na'lamu qitalan lattaba' nakum. Sekali lagi. Okay, perhatikan. Qalu dua-dua panjang ma asli. Qab ma asli, lu tu pun ma asli dua harakat. Ha ya. Salah dua-dua tu dua harakat perlu dibaca dengan dua harakat masing-masing. Law na'in tawasud, jangan lupa ain tawasud. Na'na au na'lamu qita qaf pangkal lidah. Jangan lupa pangkal lidah. Qi tekan belakang ya, lidah. Qitalal idgham bila gunnah, nampak tanwin tak selari jumpa dengan huruf lam, idgham bila gunnah masuk terus dekat la. Qitalal taba'in tawasun taba'nakum ha berhenti dekat situ. Okey, jom cuba sama-sama qalu 1 2 mula qalu launa lamu qitalan lattaba'nakum. Okey, cantik. Terus hum lil kufri, sekali hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Okay, sekali lagi wahum lil kufri, tengok perkataan huruf fa. Huruf fa dia ada angin saja yang keluar, jadi kita tak boleh rapatkan kedua bibir sepenuhnya. Kalau rapat kedua bibir sepenuhnya dia jadi bunyi lil kufri. Ha, so jangan rapat bibir, bagi ada udara yang keluar. Lil kuf kuf lil kufri. Ha, begitu, bagi ada udara yang keluar ya. Kemudian yauma idzin, tanwin tak selari jelaskan nunnya izhar alki, jangan lupa yauma idzin anqa qaf lantun. Ha, huruf qaf lantun yang pertama, yang kedua huruf qaf lantun dia macam mana? Kalau huruf qaf lantun huruf qaf dia kena bunyi ke atas. Aqa. Ha, seolah-olah qaf tu macam dari atas, seolah-olah ya. Contoh saya buat yauma idzin aqrabu aqrabu. Ha, dia bukannya aqra aqa, bukannya aqa. Aqa bunyi dia ke atas. Okey. Okey, sekali lagi ulang. Okey, daripada atas ya, hum lil kufri. Sama-sama. 1 2 mula. Hum lil kufri yawma idzin aqrabu minhum lil iman. Okey, terus yaquluna bi afwahim ma laysa fi qulubihim. Okey, tengok satu-satu yang mungkin kita boleh lakukan kesilapan. Yang pertama, mana tadi? Yaqulu. Okey, yaqulu qu dua harakat, lu dua harakat, jangan tinggal. Yaqulu. Ah, begitu. Jangan baca yaqulu nabi. Ah, lam tak ada. Ah, lam tak ada. Ha? Eh? Lam tak ada. Wawnya kita tak letak, bukan lam ah kasi. Wawnya. Jadi tak panjang. Ah, yang tu salah. Kita kena panjangkan dua harakat sini. Yaqulu. Gitu. Nabi afwahihim ma laysa
Mim mati kosong, jumpa dengan huruf mim ada sabdu. Hi masuk dalam huruf mim. Ini yang mim satu tu biarkannya. Ha, tak payah. Tak payah ambil peduli lah. Mim yang mati ni tak ambil peduli. Ha, jadi mim terus hi masuk dalam huruf mim yang ada sabdu tu. Jadi bunyi dia bi afwahihim ma. Ha, nak tahu. Ha, dia, itu yang namanya satu mim. Dia jadi satu, dia jadi satu mim. Ha, jadi masa jadi satu mim tu kita dengungkan dia. Hukumnya apa? Idgham mislain. Jangan lupa idgham mislain. Okey. Kemudian laisa fi qulubihim. Ha. Sekali lagi. Fi qulubihim, bukan bihim. Bihi. Bihim. Ha, bukannya bihim. Ha, tak mau ya. Ha, kita baca syok sangat jadi bihim. So tak tepat perkataan Arabnya tu sebutan ni. Okey, sekali lagi ulang. Sama-sama. Ha, bermula daripada yaqul, boleh? Satu, dua, mula. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi. Sekali lagi. Ha, mana tu baku? Hilang pula dah. Ha, okay, sekali lagi. Yaqulu. Yaqulu maafkan saya. Hilang pula tadi. Sekali lagi. Yaqulu. Satu, dua, mula. Yaqulu nabi afwahihim malai safi qulubihim. Sambung. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Sekali lagi. Wallah, bukan wallah, wa Allah. Wallah. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Okay. Ayat 167 itu. Huruf kaf, pastikan tidak ada lantun ya. Bima yak. Huruf kaf tak lantun. Bukannya yaktumun, tak mau, itu salah. Alhamdulillah. Oh, panas rumah ni. Okay, jom sambung. Alladhina qalu li ikhwanihim. Sekali ulang. Sama-sama ikut. Alladhina qalu li ikhwanihim. وَقَعَدُوا لَوْ أَطَاعُونَا مَا قُتِلُوا. Sekali lagi, ikut sama-sama pula. Ha, ya. Sekali kita dengar, sekali ikut saya pula. Satu, dua, mula. وَقَعَدُوا لَوْ أَطَاعُونَا مَا قُتِلُوا. Baik, alhamdulillah, boleh? Kita sambung. قُلْ فَادْرَؤُوا عَنْ أَنفُسِكُمُ الْمَوْتِ. Sekali lagi. Sekali lagi, sama-sama pula. Satu, dua, mula. قُلْ فَادْرَؤُوا عَنْ أَنفُسِكُمُ الْمَوْتِ. Kita berhenti situ. Okay, sambung. In kuntum sadiqin. Sekali lagi sama-sama. Satu, dua, mula. In kuntum sadiqin. Boleh tuan-tuan? Okay, alhamdulillah. Baik tuan-tuan, untuk kelas talaki malam kita dilakai tanda di situ. Kita berhenti ayat 168 surah Al-Maidah. Okey, tu dekat ruang komen berhenti surah Al-Maidah ayat 168. Insya-Allah minggu depan kita sambung ayat yang seterusnya ayat 169 surah Al-Maidah. Boleh tuan-tuan? Kita berhenti sini ya. Okey, seterusnya jom kita berpindah kepada
kelas tarawih setiap Jumaat malam di Teluk Intan. Jadi untuk kelas Kamis malam. Jadi untuk kelas Kamis malam Teluk Intan, insya-Allah tuan-tuan, terus skip buka muka surat 160. Tuan-tuan, muka surat 160. Okey, ni ayat 160 ya. Ayat muka surat 160 ayat 74. Muka surat 160, kita berhenti ayat 74 minggu lalu. So hari ni kita nak sambung ayat yang ke-75. Ha, sini ayat 75 sini nombor dia, cerita dia dekat atas sebelum dia. Ha, ya, jadi kita nak baca daripada situ, nak sambung daripada minggu lepas ni. Okey, boleh tuan-tuan? Okey, jom tanpa buang masa kita kena jalan cepat sikit. Ha, bulan puasa ni lambat. Okey, dah buka muka surat 160 ayat 75, surah Al-A'raf. Kita nak mulakan situ. Surah Al-A'raf. Okey, dah bersedia tuan-tuan? Ayat 75. Jom kita baca sama-sama. Ha, ready mana peserta kelas kami malam? Ha, ready sama-sama. Okey, jom sama-sama. 1 2 mula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Sekali lagi. Kau sama-sama. Satu, dua, mula. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Okay, kita nak tekankan dekat sini. Nun kosong jumpa dengan huruf qaf bawah sini. Ha, jadi hukumnya efa hakiki sini kan? Hukum dia efa hakiki. Tapi nun kosong tadi jumpa dengan huruf qaf. Qaf ni adalah huruf isti'ala ataupun huruf tebal. Ha, jadi huruf tebal kita baca kena muncung mulut sikit. Ha, ni. Kita dengung kat sini, ming ni kena muncung. Jangan sengih. Ming qawmi. Tak nak. Dia tebal. Ha, tebalkan sikit. Muncung mulut. Miu. Angkat mulut kita. Miu. Ha, angkat pangkal lidah kita. Mulut kita macam terangkat sikit. Macam muncung sikit. Okey, mana tadi? Miu qawmi. Ha, miu qawmi. Kita berhenti sini. Okey, boleh ya? Tebal ya? Okey, sekali lagi jom ulang. Ikut sama-sama. Satu, dua, mula. Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmi. Ya, terus. Billadhina istu'ifu liman amana minhum. Sekali tuan-tuan. Lilladzina stuk. Tak, bari depan bunyi tu. Jumpa dot. Dot tebal. Tuk. Tuk. Ha, gitu. Lilladzina stuk. Ifu liman amana minhum. Berhenti situ. Okay, boleh tuan-tuan? Sekali lagi jom. Sama-sama. Lilladzi. Satu, dua, mula. Lilladzina stuk. Ifu liman amana minhum. Alhamdulillah. Okay, terus. Ata'lamuna anna salihan mursalum min rabbih. Okay. Baik, sekali lagi tuan-tuan. Kita ambil pada atas tadi. Ata'lamu. Atak. Bukannya atak lamu. Ha, bukan atak lamu. Atak. Ain. Atak. Ha, gitu. Atak lamu. Ha, itu begitu ya. Bukannya atak lamu. Atak. Tak lamu. Ha, mana tadi? Okey. Seterusnya. Atak. Ikut sama-sama sekali lagi. Satu, dua, mula. Atak lamu na an. Salihan mursalum min rabb.
rabbi. Okey, boleh? Okey, boleh kita sambung? Kita sambung. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Berhenti situ. Okey, sekali lagi. Qalu, satu, dua, mula. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Berhenti situ. Okey, terus. Qala alladhina istakbaru. Sekali lagi. Qala alladhina istakbaru. Huruf kaf, huruf kaf tidak lantun. Sekali lagi saya ulang ya. Huruf kaf tidak melantun. Tuan-tuan jaga. Qala alladhina istakbaru. Huruf kaf tak lantun. Angin aja, angin. Angin. Tak baru. Berhenti sini. Majais mufasil dia baru ni. Hukumnya majais mufasil. Tapi bila kita berhenti sini, dia baca jadi dua harkat je. Ha, kita baca empat harkat macam biasa. Dia jadi dua. Dua harkat saja. Tak baru. Dua harkat. Okey, kemudian sambung. Inna billadhi amantum bihi kafirun. Okey, perhatikan dekat perkataan sini. Amantum ada mim kosong jumpa dengan huruf ba. Hukumnya apa? Hukumnya apa? Ifa syafawi. Hukumnya ifa syafawi kat sini. Nak baca ifa syafawi macam mana? Renggangkan bibir kita sedikit. Jangan rapatkan bibir. Amantum bihi arengang bihi bihi kafirun. Boleh ya? Sini renggangkan bibir, dengung. Okey, sekali lagi tuan-tuan. Daripada atas. Innal ladhi. Satu, dua, mula. Inna billadhi amantum bihi kafirun. Alhamdulillah. Okay, terus. Fa'aqarun naqata wa'atau an amri rabbihim. Sekali lagi, ikut sama-sama. Cuba, satu, dua, mula. Ikut sama-sama ya. Fa'aqarun naqata wa'atau an amri rabbihim. Amri ro, ri ro. Ri kita sengih, ro kita muncung sikit mulut. Okey. Boleh teman-teman ya? Okey, sambung. Wa qalu ya salihu tina. Sekali lagi. Sama-sama ikut. Wa qalu ya salihu tina. Okey, sambung. Bima ta'iduna in kunta minal mursanin. Sekali lagi. Hu'tina bima ta'iduna. Ta'iduna empat arkat. Dia nampak situ. Ombak dia kan. Mad jaiz munfasil. Jumpa dalam dua kalimah. Mad jaiz munfasil. Ta'iduna idgham nipis. Idgham nipis. Nipis. Sengih mulut. In. Kunta nun mati jumpa dengan huruf ta pun sama juga. Nipis juga. Sengih juga mulut dia. Sengih juga mulut dia. Macam mana? Okay, saya tunjuk. Ini mulut kita. In. Nipis. Efaknya. Yang kedua. Kun. Kun. In. Kunta. Tu tipis.
Ya. Dia bukannya inkunta. Itu bukan. Itu tebal. Dia kena baca tipis sebab huruf yang huruf ifa di situ adalah huruf tipis, bukan huruf isti'la ataupun bukan huruf tebal. Jadi bunyi ifa dia kita baca tipis. Macam mana nak tipiskan ifa? Kita sengih mulut sikit. Nah, ya, kita sengih mulut sedikit. Okey, boleh? Okey, sekali lagi. Okey, di sini. Okey, sama-sama ulang. Kita ambil daripada okey, kita ambil daripada waqalu. Kita gabungkan ayat dia. Sama-sama, waqalu. Satu, dua, mula. Wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Alhamdulillah, cantik. Okay, sambung. Fa akhazat humur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Okay, sekali. Fa akhaz huruf zal, ingat tadi huruf zal dia bukan huruf lantunan. Jadi kita jangan baca fa akhaz. Ha, begitu. Ha, ya, bukan huruf lantunan. Fa akhaz bukan huruf zal, huruf ta. Ha, huruf ta bukan huruf lantunan, dia keluar angin saja. Jadi bunyinya situ fa akhazat humur. Ha, bukannya fa akhazat, bukan fa akhazat, ya. Fa akhazat. Ha, boleh. Okey, kemudian humur rajfata, huruf jim. Ha, jim baru lantun. Raja, lantun ni bunyi raja, bukan apa-apa raja. Ha, bukan tu. Ha, ya. Humur rajfa, raja, raja. Rajfatu fa as sad bal bahu habdas. Okey, bawah sekali jathimin. Huruf sa jaga-jaga jangan keluar siulan. Huruf sa keluarkan lidah saja tanpa keluarkan bunyi bersiul. Okey, sama-sama. Daripada depan tadi fa as okay, daripada depan lah fa'akhuzat, ya. Okay, tarik nafas. Satu, dua, mula. Fa'akhuzat humur rajfatu fa'asbahu fi darihim jathimin. Alhamdulillah. Okay, terus. فَتَوَلَّى عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ. Sekali lagi. فَتَوَلَّى, dua rakaat. عَنْهُمْ وَقَالَ يَا, dua rakaat. قَوْمِ, bukannya ya qaumi, ya qa, ikut sama-sama ya qa, waw qau, bunyi dia macam tu. Bunyi dia tu ya qaumi laqad, dal lantun ke depan, laqad, lantun dal ke depan, bukannya laqada, laqad, laqad ab, ba pun sama, lantun ke depan. Okey, jadi bunyi dia sini laqad ab laghtukum. Ghain tak lantun. Ha, kita jangan baca ab apa laqad ablaghtukum. Ah, tamu-tamu. Situ huruf ghain dia dah jadi lantun pula. Ha, huruf ghain ni kita lepaskan bunyi dia. Laqad ablaghtukum. Ha, begitu. Lepaskan bunyi dia. Okey. Sebenarnya dia sambung mohon ni. Ha, ya. Risalah. Ha, kita berhenti dekat risalah. Okey, sekali lagi ulang. Fata ambil daripada. Okey, ambil daripada depan. Fatawalla. Satu, dua, mula. Fatawalla anhum wa qala ya qawmi laqad ablagh tukum
jathimin fatawalla anhum. Sekali teman. Oh, sekali, sekali. Maafkan saya. Saya baca yang jathimin. Okey, sekali. Baca sini sebenarnya. Sekali. Satu, dua, mula. Fatawalla anhum wa qala ya qawmi laqad ablaghtukum risalah. Ah, betul-betul. Inggris tu. Okey, sambung. Rabbi wa nasahtu lakum. Sekali lagi. Rabbi. Ha, huruf ba. Huruf ba bersabdu dari bawah panjang dua rakat ni. Rabbi wa nasah sa ha pedas. Wa nasah sah tu. Ha ya. Sad tebal ha pedas. Jadi bunyi dia wa sekali. Wa nasah tu lakum. Okey, sambung dulu. Walakin la tuhibbuna nasihin. Sekali lagi, kau sama-sama pula. Walakin lakum walakin la tuhibbuna nasihin. Okey, teman, kita gabungkan ayat dia. Ambil daripada Robbi sini. Okey, jom kita baca sama daripada Robbi. Satu, dua, mula. Robbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna nasihin. Berhenti situ. Okey, sambung ayat seterusnya. Ayat 80. Walutun iqala liqawmih. Sekali lagi. Walutun. Lutun. Ta beri atas. Ta tanwin beri atas. Tun. Tanwin selari kan. Izhar al-ki. Jadi bunyi dia tun. Walutun iqala liqawmih. Hi. Empat harkat. Nampak? Hi kat situ empat harakat. Sebab apa? Sebab dia ada kepala ya kat lepas ha tu. Ada kepala ya. Lepas ha ada kepala ya. Dan atas kepala ya ada ada ombak. Ha, nampak tak? Ha, jadi kita baca empat harakat sini. Ha, sini empat harakat. Nampak ada kepala ya. Dekat kat atas kepala ya ada ombak. Ha, situ. Okey, sekali lagi tuan-tuan. Kita baca sama. Okey, okay, sambung dulu. Tak sambung dulu, tadi tak habis. Qawmihi, liqawmihi, empat kan. Atatunal fahishah. Okey, berhenti dekat situ dulu. Okey, sekali. Idh qala. Satu, dua, mula. Idh qala liqawmihi atatunal fahishah. Berhenti situ. Sambung. Ma sabaqakum biha min ahadim minal alamin. Sekali teman. Ma sabaqakum. Sabaqakum. Huruf qaf tebal. Huruf kaf tipis. Ha, ya. Huruf qaf pangkal lidah. Huruf kaf atas sikit daripada pangkal lidah. Sabaqo. Sabaqakum. Okey, kum mim mati kosong nampak ni. Jumpa dengan huruf ba sini sebenarnya. Jadi hukum dia ikhfa syafawi. Jangan rapatkan bibir kita, tuan-tuan. Jangan rapatkan bibir kita. Renggangkan sedikit bibir dan juga dengung. Okey, cuba baca sama-sama. Daripada masabakukum. Satu, dua, mula.
ma sabaqakum biha min ahadim minal alamin. Okay, sambung. Innakum latatuna rijala shah wa tam min dunin nisa. Sekali nombor. Innakum latak tu. Okey, latak tu huruf hamzah mati dia bunyi latak. Ha, dia tak ada suara dah lepas ni. Bukannya latak tu. Latak. Ha, stop bunyi latak. Okey. Okey, sekali lagi latak tu narija bawah syahwata huruf ha besar syah. Syah wa tam mindu fa hakiki tipis mindu nin nisa mak wajib mutasil 4 harakat paling komain. Ha, kita ambil 4 harakat jelah, panjang kan, ambil 4 harakat je. Okey, sekali baca tuan-tuan. Innakum 1 2 mula. Innakum lanta tunar rijala syah wa tam min dunin nisa. Berhenti situ. Dia sambung. Bal antum qawmum musrifun. Sekali ikut sama-sama pula. Satu, dua, mula. Bal antum qawmum musrifun. Boleh teman? Ha, okay, cantik. Alhamdulillah. Okay, sambung surat sebelah. Muka surat 161. Muka surat 161. Jom kita sambung terus. Ayat 82 surah Al-A'raf di sana. Okay, jom terus. Okey, saya baca. Ha, tengok dulu. Nanti kita baca sama. Satu, dua, mula. Wa ma kana jawab qaumi. Sekali lagi. Wa ma, ikut sama-sama pula. Wa ma kana jawab qaumi. Qa ya sini. Bukan qaumi, tak mau. Qaumi, qa. Jawaban qawmi. Begitu. Okey, terus. Illa anqalu akhrijum min qaryatikum. Sekali lagi. Illa majais munfasil 4 harakat. Qalu nun mati jumpa dengan huruf qaf, fa hakiki tebal. Fa hakiki tebal. Macam mana? Muncungkan mulut sikit masa dengung. Kita naikkan sikit mulut kita. Qalu. Begitu bunyi dia. Boleh? Okey, kemudian akhrijuhum rukha, pastikan ada bunyi akh. Akh. Ya. Bunyi dia akh. Akhrijuhum min. Okey, min nun kosong bawah ni jumpa dengan huruf qaf dari atas. Sini pun efaknya tebal. Ha, jadi kita munculkan mulut sikit. Min qaryatikum. Ha, begitu bunyinya. Boleh nampak? Kita praktis sikit efak baca tebal ni. Okey, sekali lagi ulang. Kita ambil daripada anqalu sama-sama. Satu, kita ambil pada illa illa anqalu. Satu, dua, mula. Illa anqalu akhrijuhum min qaryatikum. Alhamdulillah. Terus. Innahum unasun yatahharun. Sekali lagi.
Innahum unasui. Idrom birunah, masukkan ke ru'ya. Unasui yataqoh. Yata, yata buka mulut. Ha. Po muncung sikit. Muncung dan buka. Yataqoh harun. Begitu. Bukannya yatatoh harun. Ya tau po. Po itu tebal. Ha, to itu tebal ya. Okey, sekali lagi sama-sama. Innahum. Satu, dua, mula. Innahum unasui yatapoh harun. Alhamdulillah. Okey, terus. Fa'anjaynahu wa'ah. Lahu illam ra'atah. Sekali lagi ikut sama-sama. Fa'anjaynahu wa'ah. Lahu illam ra'atah. Okay, sambung dulu. Kanat minal ghabirin. Okey, semula gabungkan ayat dia, kita baca terus sebelah atas. Boleh? Tarik nafas panjang sikit. Sama-sama. Satu, dua, mula. Fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin. Ha, kita berhenti kat situ. Okay, seterusnya. Okay, sambung. Wa amparna alaihim maqara. Ha, sekali lagi. Banyak huruf tebal ni. Okay, yang pertama, mim jumbo huruf to, izal syafawi, to ni tebal. Wa amparna. Ha, no. Muncung mulut sikit. Kor tebal, tebal. Ronya pun tebal. Ha, eh, dia to ni terus masuk dekat huruf ro. Ro tu dia kesinambungan pada huruf to tu sendiri. Jadi sebab tu kena baca tebal ya. Eh? Okey, sekali. Wa am qurna tur tur. Ha, gitu. Muncung mulut. Wa am qurna alaihim. Maqara. Sama juga ni. To tebal. Maqara. Okey, sekali lagi. Sekali lagi lancarkan. Cantikkan. Sama-sama. Ikut sama baca. Satu, dua, mula. Wa amqarna alaihim maqara. Man iwat. Satu baris keluarkan. Okey, terus. Fanzur. Okay, nun jumpa dengan huruf za, fa hakiki tebal. Tebal. Jadi angkat sikit kita punya angkat ataupun muncung sikit. Ha, susah betul nak cakap. Muncung sikit kita punya mulut ni. Masa dengung fang ah ha, begitu. Bukannya sengih. Bukan fang itu sengih, bukan. Ha, ya. Muncungkan mulut sikit semasa nak dengungkan dia. Okey, cuba sama. Ha, saya baca dulu. فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. عاقبة المجر جيم لانتون مجر لانتون ya. Lantun jim adalah muja. Bukan mujarimin. Bukan. Bukan muja. Muja. Mujarimin. Ah, gitu bunyi dia. Muja. Okay, sekali lagi tuan-tuan. Kita ulang pada sini. Fanzur. Fanzur efak tebal. Eh? Satu, dua, mula. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Haa, begitu. Sadaqallahul azim. Baik, kita berhenti ayat 84. Surah Al-A'raf. Ha, ini kita bentar 84 Surah Al-A'raf. Jom last kita baca sama-sama.
Kata saya kita baca sama daripada mula tadi. Ayat 76 muka surat sebelumnya. Kita baca laju sikitlah, tilawah lah kita baca. Okey, jom baca sama, ikut je, ikut sama-sama dengan saya ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey, jom baca. Qala alladzina istakbaru inna billadzi amantum bihi kafirun. Terus fa'anqaru an-naqata wa'atau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursanin fa akhadhat humur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin fatawalla anhum wa qala ya qawmi laqad ablaghtukum risalah rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna nasihin walutan idh qala liqawmihi anta tunal fahishata ma sabaqakum biha min ahadim minal alamin innakum lata tuna. Sekali lagi. Innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qawmum musrifun. وَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوهُمْ مِنْ قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ Harun fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat minal ghabirin وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah tuan-tuan, kita berhenti di situ. Surah Al-A'raf ayat berapa tu? 84 kita berhenti di situ. Alhamdulillah.
Baik tuan-tuan dan puan-puan yang mati Allah semua yang dikasihi Allah SWT, insyaAllah. Jadi kita berhenti di situ. Alhamdulillah kita dapat lagi bertalaki beberapa ayat lagi di dalam surah Ali Imran dan juga surah Al-A'raf. Mudah-mudahan kita dapat sedikit sebanyak memperbaiki, menyimak semula bacaan-bacaan kita, terutama tajwid-tajwidnya, sebutan-sebutan hurufnya sedikit sebanyak. Walaupun masa yang singkat ni kita dapat jugalah, kita dapat juga mudah-mudahan Allah berikan kemudahan untuk kita ingat apa yang kita pelajari atau mungkin apa yang kita sebutkan ayat Quran tadi tu yang kita semak-semak kan. Mudah-mudahan ya. Jadi cukup sekadar itu saja untuk malam ini tuan-puan. Saya mohon maaf ambil masa lebih sikit dekat pukul 11 tuan-puan ya. Jadi besok nak bangun sahur lagi kan. Jadi boleh tidur dah lepas ni insyaAllah. Baik sekadar itu saja tuan-puan insyaAllah. Terima kasih tuan-puan yang bersama dengan saya pada malam ini. Mudah-mudahan kita semua dapat rahmat Allah SWT hasil daripada kita mendekatkan diri dengan Quranul Karim. Dan juga terima kasih pada peserta-peserta kelas kami malam yang bersama-sama ruangkan masa untuk kelas tuan-puan insyaAllah. Mana yang tak sempat boleh tengok siaran ulangannya ataupun nanti saya akan sharekan supaya tuan-puan boleh tengok siaran ulangannya ya. Baik, sekali itu saja tuan-puan. Jom kita tangguhkan kelas kita pada malam ini dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahmna bil Qur'an waj'al qulana qimaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran sebagai pemimpin cahaya petunjuk dan rahmat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ingatkanlah kepada kami apa yang telah dilupakan daripada ayat Al-Quran, dan ajarkanlah kepada kami daripada Al-Quran apa yang belum kami ketahui lagi. Dan Engkau berikanlah kepada kami kemampuan membacanya sepanjang malam dan siang, dan jadikanlah Al-Quran itu hujah bagi kami untuk menyelamatkan kami di akhirat kelak nanti. Ya Allah, wahai Tuhan sekalian alam, Engkau kabulkanlah segala permintaan dan doa kami semua ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi sekadar itu saja tuan-tuan, yang baik semua datang daripada Allah SWT. Lemah kurang itu semuanya datang daripada saya sendiri. Saya mohon maaf ya tuan-tuan. Saya mohon maaf sangat-sangat insyaAllah. Semoga beri perbaiki di masa akan datang. Kita jumpa lagi dalam kelas yang seterusnya. Kelas mingguan kita Khamis malam, minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.